Sampaikan kehadiran, kedatangan presiden China ke Malaysia, ke ASEAN. Ya, Amerika Serikat begitu gentar sehingga menyindir, mengatakan Malaysia tidak ada duit. Wow, begitu sombongnya mereka sekali, sahabat semua. Jadi, sahabat, apa yang kita boleh lihat ya di dalam? kehadiran dan kedatangan lawatan presiden China ini ada 30 lebih moyo antara yang terbanyak ya pemimpin seorang pemimpin datang ke negara kita. Jadi untuk lebih lanjut hari kita dengar pencerahan daripada YB Fami sebagai jurucakap kerajaan. Kalau tidak tertinggi uh, dan masa yang sama Mak Badawi Kedua, seperti yang semua sedia maklum Tuan yang terutama uh, Xi Jinping Presiden People's Republic of China Telah uh, selesai lawatan negara selama tiga hari uh, Dan uh, tuan yang terutama telah uh, uh, berlepas pada pagi tadi uh, Dan uh, sudah pasti selain daripada 31 buah MOU yang telah ditandatangani dan disaksikan semalam oleh kedua-dua tuan yang terutama Presiden Xi Jinping dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim. Ini adalah satu pencapaian, satu jumlah yang bersejarah, jumlah yang tinggi kalau tidak tertinggi dan masih sama sejumlah perkara telah uh, dibincangkan dan uh, saya minta rakan-rakan media untuk rujuk uh, kenyataan rasmi uh, bersama yang dikeluarkan uh, dan uh, saya lihat lawatan negara ini bukan hanya sangat berjaya merapatkan hubungan dagang di antara kedua-dua negara tapi saya juga mengerat saya juga lihat ia telah berjaya mengeratkan hubungan di antara presidensi dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam keadaan ekonomi dunia yang sedemikian rupa sudah pasti Malaysia sebagai sebuah negara dagang berharap akan dapat meneruskan hubungan dagang dengan pelbagai negara yang ingin berdagang dengan Malaysia dan sudah pasti lawatan negara presidensi ini mencapai maksud tersebut Uh, dan berkaitan dengan hal itu pada hari Isnin yang lalu 14 hari bulan April uh, telah diadakan satu mesyuarat National Geo Economic Command Center di mana menteri-menteri uh, uh, MITI uh, MOF ataupun menteri kewangan uh, dua uh, perbincangan hasil daripada uh, siri mesyuarat yang telah diadakan pada minggu sebelumnya telah disampaikan kepada NGCC dan ini akan disusuli dengan uh, lawatan uh, Yang Berhormat Datuk Seri uh, Tengku Datuk Seri Zafrul ke Amerika Syarikat bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Amir Hamzah Menteri Kewangan kedua uh, pada hujung bulan nanti. Uh, mereka akan uh, membawa apa yang telah dipersetujui dalam mesyuarat ini untuk memulakan perbincangan dengan rumah putih ataupun white house mengenai isu tarif. Ini juga hasil daripada kesepakatan di kalangan negara-negara ASEAN untuk mendepani isu tarif Amerika Syarikat ini secara bersama. Jadi kita akan lihat hasilnya setelah mereka pulang nanti. Seterusnya saya ingin uh, Menyentuh Perkara yang telah disebut Oleh Yang Mahbubat Perdana Menteri Sewaktu program uh, Sambutan Aidilfitri uh, Madani di uh, Kuantan dan juga di uh, Bacok uh, Yang mana Yang Mahbubat Perdana Menteri Telah menyatakan bahawa uh, Jumlah pemberian Kerajaan Persekutuan Kepada negeri-negeri uh, Telah meningkat dari tahun 2023 ke tahun 2024 Ini adalah ringkasan daripada angka-angka yang disebut oleh amat Perdana Menteri Terutama waktu beliau berada di Kuantan dan juga di Macuk di Semasa ucapan dalam program sambutan Hari Raya Aidilfitri Jelas kita lihat angka-angka bagi negeri-negeri telah menyaksikan peningkatan yang paling mendadak kita lihat bagi negeri Tengganu jumlah pemberiannya telah mencecah 2 juta 2 bilion maaf 2 bilion ringgit pada tahun 2024 berbanding 1.57 bilion pada tahun sebelumnya jadi ini kita harap akan dapat memberi satu pemahaman kepada halayak umum tentang usaha kerajaan dan kerajaan madani tidak pernah sesekali meminggirkan, mengetepikan ataupun membeza-bezakan di antara negeri-negeri tidak kira siapa pemimpinnya yang mentadbirnya kerana penegasan yang amat berhormat Perdana Menteri ialah uh, di mana kerajaan persekutuan perlu menyampaikan bantuan maka di situlah bantuan itu akan tiba insya-Allah. Uh, dan yang terakhir saya ingin menyentuh mengenai uh, tindakan Pesuduh Jaya Tanah Persekutuan uh, memasuki premis Menara Kuala Lumpur pada tengah malam tadi jam 12.30 pagi uh, beserta notis awam mengenai penutupan sementara Menara Kuala Lumpur uh, penting kita sebut dan kita ingatkan bahawa Menara Kuala Lumpur adalah sepenuhnya hak milik kerajaan Malaysia yang di uh, diurus ataupun diteliti operasinya oleh Kementerian Komunikasi yang berbeza sejak 1 April syarikat lama telah tamat konsesi pada 31 Mac dan syarikat baru sepatutnya bermula operasi pada 1 hari bulan April dan atas sebab-sebab yang uh, ada yang disebut dalam media, ada yang tidak uh, tapi syarikat yang lama enggan keluar dan uh, pesuruhjaya tanah persekutuan telah meneliti isu ini dan berlandaskan undang-undang sedia ada termasuk seksyen 425 kanun tanah negara maka uh, telah ada asas dan kita telah melalui prosesnya untuk pihak pesuruhjaya tanah persekutuan masuk ke premis tersebut untuk memudahkan pemegang konsesi ataupun syarikat baru untuk masuk uh, kelak kita dapati ada beberapa perkara yang perlu dilaksanakan segera setelah syarikat lama melakukan pemindahan keluar sama ada aset-aset ataupun perkara-perkara perkakas dan sebagainya maka beberapa perkara perlu dilakukan oleh syarikat baru untuk memastikan keselamatan dan keselesaan pengunjung Menara Kuala Lumpur terjaga jadi ini uh, yang telah dilakukan. Uh, kita jangka uh, berdasarkan maklum balas daripada syarikat baru nanti uh, tentang tempoh yang diperlukan untuk menambah baik dan menyelenggara premis Menara Kuala Lumpur. Setelah kita tahu tempoh tersebut, kita akan umumkan uh, tarikh pembukaan bagi Menara Kuala Lumpur kelak. Uh, jadi saya buka untuk apa-apa soalan rakan-rakan media. Ya, apakah nasib bagi para pekerja yang uh, bekerja di Menara Kuala Lumpur ya? Uh, berdasarkan uh, maklumat yang Kementerian Komunikasi terima, uh, semua 205 pekerja Menara Kuala Lumpur Senior Berhad MKLSB iaitu syarikat lama telah ditamatkan perkhidmatan mereka berkuat kuasa uh, 31 uh, Mac ini berpadukan notis penambatan perkhidmatan yang telah mereka keluarkan pada 18 Disember yang lalu kepada semua uh, staf tersebut. Kementerian Komunikasi telah meminta supaya syarikat baru uh, mengambil semua pekerja uh, ini untuk bekerja uh, kerana ramai di kalangan pekerja ini telah 17 tahun, 20 tahun berkhidmat dengan Menara Kuala Lumpur. Mereka tahu selok-belok bangunan, dan telah lama bekerja di situ maka syarikat baru telah menawarkan dengan syarat no less favorable kalau gaji mereka tahap itu dengan syarikat yang lama tidak boleh kurang daripada apa yang mereka terima daripada syarikat lama dan ini telah diuruskan oleh syarikat baru kementerian telah dimaklumkan bahawa 193 Uh, pekerja MKLSB telah diserap ke dalam uh, syarikat baru LSH. Uh, 100, 193, 193 orang yang telah diterima. Jadi uh, 205 orang staf ini telah ditamatkan perkhidmatan mereka pada satu Syawal pada raya pertama. Tapi syarikat baru telah segera mengambil mereka untuk bekerja. Baik, ada apa-apa soalan lain? Ya. Ya, kita harap uh, bila ada Majlis Media Malaysia nanti, itulah satu platform ataupun format yang baik untuk menguruskan isu seperti ini. Uh, namun sehingga uh, majlis tersebut di Uh, bangunkan dihidupkan maka uh, kita uruskan dahulu. Untuk makluman semua, saya Yang Berhormat Timbalan Menteri dan juga Datuk uh, Datuk KSU tak ada tadi, tapi saya dan Yang Berhormat Timbalan Menteri telah bertemu dengan uh, uh, pihak pengurusan daripada uh, media uh, tersebut, ya akhbar tersebut dan uh, kita telah memaklumkan bahawa eh uh, siasatan pihak berkuasa berjalan dan kita juga telah berdasarkan apa yang telah berlaku memutuskan untuk mengadakan satu sesi penerangan dan taklimat mengenai tata cara penggunaan pempameran lambang kebangsaan iaitu Jalur Gemilang kita akan insyaAllah anjurkan sesi ini untuk rakara media uh, dan juga unit-unit uh, komunikasi korporat uh, di IPTA dalam tempoh dua minggu insya-Allah. Tapi siasatan oleh pihak KDN, Polis Diraja Malaysia, MCMC ini tetap berjalan. Baik ada apa-apa soalan lain? Kalau tak saya ucapkan yes minda you wanted to do? no. Uh, Baik. Uh, can you tell us the Uh, ya jadi orang awam dan juga pasukan daripada kepetakan komunikasi telah melakukan lawatan ke Menara Kuala Lumpur untuk melihat sendiri apa yang telah berlaku kita dapati uh, berdasarkan gambar video dan juga pengamatan pasukan uh, banyak daripada sama ada pekakas di dapur uh, dan juga di Menara berputar, yang ada restoran dulu, uh, tidak berada dalam keadaan yang uh, nyaman untuk ataupun selesa untuk pengunjung. Uh, malah kita lihat ada railing yang berada di deck yang telah diturunkan. Ini uh, saya rasa agak merisaukan. Jadi kita telah minta supaya Uh, demi keselamatan pengunjung, maka syarikat baru perlu segera melakukan penyelenggaraan dan penambahbaikan, termasuk aspek-aspek keselamatan. Baik. Uh, just now you said KDN Police and MCMC will continue their probe on the uh, newspaper. How long do you think uh, before you could, you know, inform on the investigations? Ah. Uh untuk sinchu itu bawah KDN kerana dia melibatkan bahan bercetak iaitu surat khabar jadi bagi sinchu dia tidak melibatkan MCMC secara langsung walaupun sinchu ada menerbitkan e paper jadi aspek e paper tu ada diteliti oleh pihak MCMC tapi ini boleh rujuk dengan KDN bagi kes sinchu Baik, saya ucapkan terima kasih dan uh, saya jemput rakan-rakan media untuk menjamu selera uh, sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri Open House Kementerian Komunikasi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.